Masak ini. Apa? Sangkok. Sangkok. Sangkok manis. Kulat dengan jagung, jagung. Menu kedua. Baby corn. Masukkan tengkuk manis. Nice, tengkuk manis guys. Tengkuk manis boleh kita petik dekat kepala. Kacau. Masakan kulat. Apa nama kulat? Kulat. Masakan kulat. Favorite chef kita. Chef tadi. Puluh-puluh chef kita. Tambah sikit perasa. Rasa pasti sedap. Pasti sedap. Tutup sikit. Nasi garam. Ajinomoto? Tak payah. Ajinomoto tak payah. Tak payah. Menu hijau-hijau putih-putih. Tuh guys. Sedap. Tunggu guys. Tunggu chef merasa dulu. Sedap. Yum. Yum.
Será? Chun. ¿Qué chun? Guys, yeah. Okay. Yo makan. Terus sabi. Mm-hmm.